Hai Afiq, Assalamualaikum, good morning. Boleh dengar suara tak Afiq? Suara game, suara Anik dengar? Oi, lapo lagi tak pakai lagi dari mana tadi asal. Okey, dengar eh. Lama tak main game. Sihat Afiq eh. Dah tak ingat dah cara nak gerakkan ke kiri ke kanan game ni. Pi makan lu Vic. Saya alhamdulillah. Shh, ni kat mana ah? Oi. Tengok eh suara game ada tak. Nak kena masak lah. Mana Mak Afiq kena? Apa tak nampak ni? Eh. Jangan duduk gelap-gelap dia kata. Waalaikumsalam Syed. Aidilfitri to you. How are you? Yeah, it's been a while. I didn't do live streaming during Ramadan as usual. How are you? How's your family? Alhamdulillah, I'm fine, good, alhamdulillah as well. What time is it now? Something is missing. Mak, aku tak tahu lagi mana jaga adik aku kot. Okay. We got a... What is this? Rotate. Okay, some food. You at school? How can you watch my live stream at school? You're watching from your mobile? Yeah. Syed is Muslim from Australia. Schizophrenia disorder. Dolores. Lampu ke tak? Should we put a light here? We got YouTube unblocked here. alright. Nothing indicate which key unlocks it. The hell? Well, you gotta focus on your classes. Symbol. But school here are very useless. What happened? Not interesting anymore. What should we do now? What should we do now?
This is the base of a baby monitor. Aku tak tahu bila PS4 aku sampai, tunggu lama no. Bila dia kata dia nak baginya PS5-nya. Okay. What else should we do? Avoid standing in the dark for too long. Okay. And it's locked. Fik, kena tolong Fik. Fik. Kat bilik ni je pun dah sangkut dah. We don't know where to go. I'm stuck. Pieces seems to be missing. So we need to find 1, 2, 3, 4, 5. Education here is very bad. They chuck a lot of shit to use at you won't need. Just a waste of time, honestly. Well, no matter what, you still have to go, right? It is cool. It is what it is. What is this lighter? Hey, Aaron! Welcome to the stream. Thank you. How to drop, eh? Aaron, tolong set Anik. Aku masuk cermin tu ke? Aaron, tolong set Anik. Aku masuk cermin tu ke? Apa benda ni? I mean, there some good stuff, but yeah. Rambut tak singgah lah Anik PS4, eh, sheesh. Aaron, sebenarnya kan, dah lama dah tak buat live sebab bulan puasa Banik tak buat live masa bulan puasa. Okey, baru ingat balik. PS5 pun dah lama dah tengok ah, unboxing dengan masa beli tu. How should I go out from this place? Okay, right to drop. Okay, if you hold circle, you should upload your best moment YouTube shorts because it will help you grow faster, inshallah. I will try my best, Syed. You know, nowadays it's very hard for me to upload any videos. I'm currently busy. You know, it's been like 2 months. I think I didn't do anything on my YouTube channel though. But thank you for your support. Thank you for your suggestion. I'll keep that in mind. What do we have here? It's a number 503. Banik dah habis ke main game The Forest? Dah habis dah nak main ke, Aaron? The Forest tu dah lama dah, awal-awal dulu. Ada je, kalau nak main bagi tahu lah. Boleh je main sekali. Okay. It is locked. Audio cassette can be stored here. You can use this to listen to audio cassette. Okay, if we use the item. Okay. Dolores' symptoms are aggravating. Doctors tell me it's become very hard to pinpoint the exact disorder. They tell me she's got symptoms of schizophrenia, right. Bipolar disorder, psychosis, dementia, and more. Ending dia ada dua. I don't know what to do anymore. Anak dia, anak dia ke? Dia nak selamatkan anak dia kan, ke budak dia tu, yang budak kecil tu. Satu dia mati, satu dia masa Banik buat dulu tu, dia mati anak dia tu. Tapi kita boleh pergi teruskan perjalanan tu, kita mendapatkan satu
orb ni, benda tu boleh halau orang-orang yang orang asli tu datang kat kita tau. So dia boleh apa, dia macam ada power tau benda tu tau. Kalau dapat benda tu memang best. Susah nak cari turtle shell. Nanti Aaron add lah abang ni, kita banyak sekali. Itu game kat Steam eh, main kat wall abang ni. Tak pun boleh je abang ni tu. Boleh bagi macam-macam. Wow, examine. Dah ada nama abang ni kat Steam eh. Okay. Nanti abang ni install. Petang-petang sikit kita main lah. Aaron main dengan siapa Aaron? Okay. Can we? Dengan kawan. Seorang je. Weh, aku gara boring ni gang, aku tutup je stream ni. Ada apa ni ah? Bilik-bilik ni pun dah sangkut dah kita. Macam mana? Kena letak lampu sini jap. Lampu ni amat penting ni. Open to store black. Village yang baru eh, ke yang nombor 7 ah. Something is missing. Yang baru oh, tak main lagi. Yang baru tak main lagi, belum lagi. Apa lagi kena orang buat kat sini lah? Ni tapak kaki ke? Aaron dah beli ke? Yang tu dah main lah ke? The Village tu? Best tak? Ya. Oh ni interact ke ni? Haa, berlintai lagi. Oh, ada muka lah. Muka. Belum. Takut tak benda tu? Abang ni malah nak tengok dekat YouTube, nak tengok dia punya trailer tu kan. Uish, bunyi apa pula tu? Ni game horror lah, tapi dia psycho punya game. Takut juga ah. Oh ni daripada tepi tadi. Otak ni dah kena kacau ni. Apa lagi gambar-gambar ni? Sebab hari tu last main sebelum bulan puasa kan, main sampai dekat sini lah. Maknanya last abang ni sampai dekat atas bumbung ni. So bila, ush, bunyi apa tu? Jatuh bawah, turun bawah kat sini. So kita start balik kat sini. So tak tahu nak mula balik tu dekat mana ke. Sebab dah lama tak main kan. So lupa dia punya ni macam mana.
So nak buat apa sekarang ni? Ke dia suruh tidur je? Sebab benda ni kena fikir lah, Aaron. Apa lagi eh kita nak kena buat? Okay, abang ni gerak lu nak kelas dah ni. Nanti habis kelas sambung. Alright, Aaron. Thank you for dropping by. Jumpa lagi. Selamat berkelas. Apa dia tulis sini eh? Take care, Ren. Tolonglah, tolonglah saya. Tolonglah. Ada tiga muka, lampu atas. Bawah-bawah ni ada apa-apa ke? Found a sleeper eh. Sleeper. Oh, sleeper ni mungkin letak kat sini kot. Open inventory. Ah, okay. Ush. Ush, pecah dah cermin ni. Oi, pintu tu buka dah. Cantik. Welcome to the stream. Apa khabar? Selamat Hari Raya. Macam mana kena makan ubat ni? Dua biji. Eh, thank you. Kita simpan dulu binatang ni. Khabar baik. Duit raya banyak dapat. Macam mana aku nak letak benda ni lah. Ini lah. Bodoh lah game ni. Oh, makcik kau hitam. Ah, mampulah kau. Apa nak jadi-jadi dah ni. Aku tak nampak apa lah ni. Okay, ada lampu dah. Alhamdulillah. Kat mana tu? Dah terus sembus kat sini balik dah. Tutup. Mau buka lampu. Ha, tak adalah takut.
seram sejuk dia buatnya aku ni. Afiq. Apa yang best makan pagi-pagi ni? Maggi weh. Okay, otak tadi dah terencat sebentar. Okay, kita boleh makan lubat ni. Oh, tutup pintu pula dia ni. Sedap kat tu kan. Okay. Okay, lampu dah buka. Tapi jarang makan Maggi. Dan kalau dah tanya tadi nak makan apa, ha. Okay, sekarang ni kita dah kembali balik ke rumah asal dia ni. Okay. Okay. Uish, dah kunci dah. Bila masa pula ni? Video kaset. Dah tak ada paksa lah aku makan Maggi ni. Ha. Tahu pun. Okey, laci semua, tak ada apa-apa. Boleh ah masak Maggi lo Fik. Hello guys, welcome to the stream. Okay, the door's already closed. Interact. Arif Aiman, waalaikumsalam. Baru bangun tidur ni. Wish. Selamat bangun tidur. Sebab orang kan Afiq lapar kan. So kita tengok apa yang kita boleh boleh cari dalam peti ais ni. Okay, tutup lid. Beer, beer kan tak elok tu minum. Sekarang ni dah tutup dah pintu ni. Tiba-tiba je. Aku masak sekejap. Lu tak sedap lah makan keropok keju yang lemau. Okay, buka lampu. Okay, sekarang ni kita perlu mencari apa lagi. Aduh, janganlah main tutup lampu bang. Aduh, seram tak game ni. Arif, lu tak tengok Arif yang game ni stream lu sebelum ni? Tengok ada main tutup lampu.
Seram kalau kita main seorang-seorang ah. Kalau tak ada peneman tu boleh tahan kau. Oh. Dia boleh tutup pintu eh. Tak, sekarang objektif kita apa? Sebab apa tau, game ni dia tak ada tulis tau apa yang kita perlu buat. Kadang-kadang menyempak agak bila game macam ni. Eh Azim, welcome to the stream. Main game ni pagi-pagi ni. Main lah malam. Tak, bukan tau. Sebab dah lama sangat tak stream kan. So, sebab bulan puasa memang ni tak stream. So, alang-alang hari ni work from home. So, ni teruskan lah kan. Sambung balik kan. Kalau main malam rasanya takut lagi kot. Ini siang-siang pagi-pagi. So, tak ada pening-pening kepala kan. Selamat hari raya kepada Haziq. Banyak rapat dua raya, Zik. Kau nak lari apa? Memang dah lupa habis dah game ni. Okay. Semaya juga ni. Yeah, benar. Uish. Oh, dah terbakar habis dah ni. Dulu ada ni. Interact. Anak dia tu bawah siap. Uish. Duit raya hilang tau ni. Ha, tu lah dia. Nak buat macam mana kan? Bapak dia gelap cak. Ni lighter ni tak lama lagi habis ni. Mampus kau. Cermin banyak. Hello Cermin. How are you Cermin? Ada apa ke ni ya? Apa cerita terbaru Aziz? Ya. Yeah. Bodoh lah lighter ni tak tighten ni lah. Dia tak nak menyala. Mampus lah kau. Tak, game ni dia actually kalau kita dah tersesat kat satu tempat tu dah lama kan. So dia punya iri tu dah hilang tau. Dia punya ketakutan tu kan. Lepas aku nak patah balik nak pergi ke mana? Sekarang ni nak buat apa ni? Ni asal aku buat apa dengan cermin ni? Dah lah gelap kiri kanan. So intai ke dalam ni? Tak boleh pula masuk. Relax Zik. Aziz jangan membuatkan Anik takut. Okay, tak ada apa-apa. So kalau kita lalu dalam ni, tak nak doh bunyi. Tak ada lagi cerita terbaru Focus Assignment. Aktif TikTok je. Oh, TikTok eh. Buat buat konten apa Zik dekat TikTok? Tutorial ke? Buat konten menari-menari ke? TikTok konten yang berkualiti aja. Konten berkualiti eh. Hey Arif, thank you join membership. Semoga dipermudahkan lagi rezeki Arif. Banyak-banyak lagi rezeki Arif dapat. Terima kasih Arif. Amin amin. Eh hey, Jojo. Baru salah aduh lama hilang abang ni. Allah Jojo. Biasalah sebab bila bulan puasa abang ni kan tak stream.
Jojo, sihat Jojo? Ya weh guys, mana ni guys? Tolong lah guys. Aku tak jumpa apa dah ni. Membership raya. Thank you Arif. Dah, aku dah tak nampak dah jalan ni. Mampulah kau. Apa cerita terbaru Jojo? Main game apa sekarang? Aku tak nampak apa lah geng. TikTok tu banyak share footage-footage yang best untuk orang tengok. Tujuan dia kalau orang nak servis video Haziq. Oh, okay. Bagus lah kalau buat macam tu. Aih, kelas cepat. No, Aaron. Jap. Apa lagi kita nak? Kita barang kita ada adalah video kaset, makanan, batang besi. Batang besi ni boleh buat apa-apa tak agak-agaknya? Tak boleh. Ubat, kita makan ubat. Boleh tak? Okay, kita makan ubat dulu tak? The bottle is empty. No need to ni. Ha, kita dropkan. 9.5 ada kelar lagi. Ay, kelar apa lagi? Tak nampak macam menjual sangat. Tapi orang nak gitu. Pah. Hantar. Eh. Ada orang siap. Papak dia. Ui, hilang dah. Korang nampak? Terkejut bodoh. Kimimnya hantu ni. Terkejut bodoh. Sorry guys. Oh, nek punya sound system. Terkejut aku. Kelas BI. Bodoh lah game ni. Pisang. Oh, boleh masuk tengah ni dah. Ah, okay. Terkejut ni jerit. Asal abang ni punya mic kuat sangat. Oh, sebab rapat kat sini lah. Kan nak jauh sikit macam ni lah. Dah tak kuat dah kan? Jojo kan? Jojo kena teman lah abang ni Jojo. Bodoh lah lighter ni. Bunyi apa lagi bodoh? Ada orang kat dalam ni, gila. Salib. Oh. Ya, yeah, aku buka pintu ni dulu. Dah lah lampu tak ada. Tak, korang dengar tak dalam bilik ni? Dalam bilik ni ada dengar bunyi orang bernafas. Kau dengar tak? Download lah Jojo Battlefield. Kau dengar? Bah, masuk bilik tu nanti duit raya. Kan aku menjerit lagi kan. Harap-harap tu lah. Dah lah. Bayangkan lighter ni tak boleh nak buka ni pula. Dengar ni bunyi orang menapai tu lah. Eh, tak ada lah. Lampu tak boleh buka. Bring me my child. Bawa anak dia, dia kata. Bring me my child. Bring me my child. Bring me my child. Dia suruh bawa anak dia, okey? Dolores tu kot, anak dia tu. Be right back, okey Aaron? Ah, boleh pula. Oh, kat luar ni boleh pasang. Kat dalam ni tak boleh pasang. Lighter dia menipu. Okey. Okey, kita kena bawa bertenang balik, eh? Okey, lampu sini, mentol sini masih hidup. Dia suruh bawa anak dia, weh. Anak dia.
Aku tak suka kalau ada cermin-cermin ni. Rezomi. Rezomi kenapa? Kenal lah Rezomi. Google. Weh, boleh masuk suit sebelah cermin. 1, 2, sam. Oh, macam tu pula. Sepatutnya cermin ni. Eh, makcik dia. Bunyi alam apa pula ni? Waalaikumsalam Hafiq. Welcome to the stream. Selamat Hari Raya. Dia rindu abang ni ketat-ketat. Ya lah tu. Ha, tengok benda dah okey balik. Tadi bilik ni, ini adalah bilik yang tadi tu dia suruh bring me my child katanya. Eh, Seb, selamat pagi. Welcome to the stream. Long time no see. Selamat Hari Raya semua kepada mereka yang baru tiba. Jangan lupa tekan like, guys. Bring me my child kata. Tapi yang ni dah tak ada. Sihat ya. Oh, ni tak ada masuk pula cermin ni. Okey, maknanya bunyi alam dekat luar. Game ni kita tak boleh duduk dalam gelap. Nak duit raya kena datang beraya, Jojo. Bunyi alam tu dekat kat luar lah. Nick main game bising kan Harry Village. Keliru betul. Hai, belum lagi RE Village, belum lagi. So maknanya jalan ni korang kena ingat cermin ni. Tak main RE, belum lagi cermin ni. PKP mana dia rentang daerah, tak payah bagi alasan. Tak ada roadblock pun. Relax lah. Oh, dekat basement ada kereta. Tak payah lah tutup lampu kan tu. Waalaikumsalam. I'm good. How are you? Oh, air dah 1K. Nice lah dia. Apa dia buat ni? Lucahnya. Yes, I remember you, Shaker. Khair, alhamdulillah. Pick up. Saving. Oh shit. Kau dengar tak bunyi hantu? Sanggup main game hantu sorang-sorang? Bukan salah sanggup, sebab dah beli game ni main lah.
Ujung. Harif, dia takut aku tu. Pintu ni kenapa tutup? Agak-agak nak buat apa batang besi ni? You need to wield this with two hands to use it. Okay. We need to keep this. Palm. Jojo nak main, kena member sekali dengan teman. Ni Jojo teman lah ni. Mos apa cerita, Jojo? Hey! Hantu siap. Pergi kau ya, apa jadi? Oh, hilang bodoh tu. Bodoh. Aku ada tukul, mampus kau hantu. Aku ketuk kau nanti. Tak agak kan. Okay, I'm back, Aaron. Oh, ada hantu tadi, Aaron. Tak tahu mana dia pergi tadi. So, boleh kita ketuk benda ni tak? The box is locked. Ni logo God of War ni. Ni daripada dulu kita tak boleh buka. Tak tahu pasal. Dekat tangga ni tadi. Nampak dia tembus sini balik. Sekejap. Kita tak puas hati ni sebenarnya ni. Makan apa, Fik? Maggi tadi ke? Alam ni buat kita stres. Kata tadi suruh interact tadi. It's just me. Hi, welcome to the stream. Maggi goreng eh. Apa benda nak kena buat lagi, geng? Alam ni. Nyampah pula aku dengar. Kan boleh tutup alam. Kereta macam ni, buruk macam ni pun ada alam eh. Kereta rosak ni. Keluar lagi lah. Okay, bangun. Sebab tu bunyi. Okay, sekarang ni kita tadi, kita lalu kat atas ni, kan? Cik, telan Leo. Takut tu. Okay, kita start balik daripada tempat asal. Padahal main dalam ni je. Abang Anik beli PS5 berapa? RM1,869 harga biasa. Tak beli kat scalper. Tak support.
Game ni tentang apa? Dia pasal menyelesaikan misteri. Pasal ni game game horror game lah. Dia nak nak solve misteri yang berada dalam rumah ni. Sam boleh masuk mbak. Padahal cerminnya mbak. Sam. Okay. Eh, aku dengar lagi dua suara. Kau dengar? Aku beli yang scalper punya disc. Harga bukan scalper, RM2,200 kan harga dia kan. Dengar suara dia tempat tu. Korang semua dah breakfast ke? Anik ni sebenarnya live-live sambil breakfast sekali ya. Makan ni. Ni. Tak tahu apa benda ni. Makan sekejap. Bagus. Tutup pintu, tutup pintu. Tutup. Tisu lah. Jatuh pula saya baju pula. Banyak menor dia punya ni. Menitik baju aduh. Hari-hari makan makanan Jepun, sekali-sekali sedap tak makan lagi. Okay, kita teruskan, kita tengok hantu ni jadi. Tak, kenapa ni rosak ni? Haram tu lah lampu ni. Tak boleh repair pula lampu dia. Bismillahirrahmanirrahim. Bodoh. Mana kau ni? Mampulah kau. Mana kau bodoh? Ya, makan ubat. Makan ubat. Abang kau. Mana hantu tadi? Dah okey dah? Cerempak tak? Kita tak takut masa kita masuk je. Hantu boleh ketuk pakai hammer tu ke ni? Tak tahu dia bagi hammer ni untuk apa kan? Tak payahlah tutup pintu ni. Gila. Rasanya hammer ni untuk kita ketuk pintu yang ada rantai tu kot. Ini kot. Ini. Bila benda macam ni kot. Alhamdulillah kenyang pula. Tak boleh pun. Tak bila-bila lah benda ni ada kat sini pula. So tak boleh lalu. Tak boleh buat apa kat sini. Tu pun dah teruntut lah pintu tu. Patutnya ada jalan kat sini. Nak pergi ke atas. Hey. Oh, tak masuk. Boleh ketuk lah. Weh, boleh lah gila. Nampak lah. Otak kena bergeliga benda-benda macam ni. So, kita turun bawah, geng. Dah pecah dah ni, Fik. So, maknanya sekarang ni kita ubat
Masalahnya hari tu sebelum habis last shift dekat bawah, Anik ada tinggalkan banyak gila ubat untuk penenang. Ada lighter, ada lampu. Tapi sekarang ni nak pergi bawah tak boleh. Dia dah kunci pintu ni. So, guana tu. Mari kita lah ya. Let's go gang, let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ni tadi ni bilik tadi ni. Hai. Lepas tu. Oh. Ya. Sekarang ni cuba kita simpan benda ni. Dok. Oi. Cuman keluar dari rumah. Aduh. Ya, sekarang ni kan kita nak kena buang dulu benda ni. Korang kena ingat tau benda ni kat bawah eh. Sebab kalau kita main ni je bodoh, tak boleh menyala pula. Sekejap. Gambar ni mesti kena susun sebenarnya tau. Betul tak? Makan lu, makan. Bismillah. Tadi yang first dekat atas tadi, bilik tu dia buka, kita beli intai, dia ada gambar ni. So tak edit, so kita ambil dulu benda ni. Kita naik balik lah. Goyang. Kita kena ingat balik rupa tu kot. Okay, sekejap eh. Cermin tu satu. Apa pula yang jatuh ni? Okay. Kalau kita ketuk ni boleh tak? Opo. Okay. Bob tenang. Dah tak boleh lari. Kalau ikutkan ni, Ani pecahkan pintu ni, kita balik je. Nampak? Naik grab. Telepon grab, balik. Okay, kita naik balik. Okay. Okay, dalam bilik ni korang tengok tau. Okay, ada gambar ni. Kejap. Ya, ni type je eh. Gambar ni muka sikit, muka separuh, muka full. Okay, tu dia. So kita intai sini pula. Itu je. Ni je muka-muka dia. Tapi tadi kan, kalau korang tengok tu, ada tak muka ni? Muka sikit, muka separuh, muka full. Muka sikit, muka separuh, muka full. Muka sikit, muka separuh, muka full. Okay, ni tak ada apa-apa pun lah dalam bilik ni. Bilik ni kat sebelah ni kan. Kalau logik dia lah. Cuba kita intai. Kan? Patutnya sebelah sini lah. Tapi macam mana tak ada. Tu tak? Oh, jam pula pintu ni. Patutnya boleh shortcut ni.
Macam ada apa tu, Vic? Macam tu tak? Kau boleh ketuk lah dinding ni. Yang ni ketuk jap. Tak boleh pecah pula. Gambar tu ada eh? Okay, kalau ada, kita pergi bawah balik tadi. Ketuk tak boleh pecah pula. Tak logik tu lah. Ke ada gambar lagi? Sebab gambar tu ada tiga sebelah kiri, tiga sebelah kanan kat bawah tadi tu. Perasan kan? Betul tak? Gambar tu ada enam semua sekali. So mungkin possibility kita kena cari another 3 lagi untuk pair ke gambar tu. Wish, bunyi air ya. Hey, kau dah habis mandi kan tu? Cuba tengok balik eh. Cuba tengok balik ya. Diam. Okay, ni cermin ni tadi. Okay, kita turun balik. Tak ada pun gambar separuh, gambar full mak. Ini sama dengan ni. Yang ni tak sama. Macam mana ni? Ketuk apa bodoh? Mesti ada something. Apa yang kita perlu fikirkan? Gambar berdua ni sama ni. Kan gambar ni dengan gambar ni adalah sama. Gambar ni dan gambar ni tak sama. Cuba kalau kita gerakkan ni, kita pergi, sekejap kita drop yang ni, kita ambil ni, kita letak sini kan, macam ni kan. Ok, kita ambil ni, kita letak sini. Ok, ada apa? Tak ada apa pun. Pening kepala aku. Haa, sebab benda ni kita kena fikir sebenarnya ni. Gambar ni kita drop lagi. Ok, betul ke aku main taram? Kena buka balik yang intai tadi tu ke? Kena buka balik intai tadi tu kan? Ni ada tulis kat atas tu balik tadi kan, nampak muka sikit. Ok bang, kelas jap. Alright, muka sikit, muka separuh, muka full. Main apa tu? Yo, pentas! Welcome to the stream, brother! Assalamualaikum! Horror game, pentas! Game hantu! Takut! So we go back, kita intai balik, we look at the photo. Okay, we look at the photo. Shoop. Okay, inside here. Okay, muka sikit, muka separuh, muka full. You see that? Jangan lupa tekan like guys. Macam mana tu, Vic? We have to think of something. Udah makan, Tas?
Mana takut ni, Jojo? Tengah makan. Kenapa kat dalam bilik kena hintar cermin tu dekat luar macam pagi? Soalan tu susah sebenarnya nak jawab. Sebab dalam rumah ni semua cuaca dia. Kejap siang, kat bawah saja air muka separuh. Ke kenapa tak ada eh? Ha kan? Sekejap, satu minit. Fortisen, okay? Ke ada lagi tempat yang kita kena explore lagi ni? Tapi masalah dia, dekat rumah ni mesti anak dah katam ni. Oh ni ada lagi ni sini. Cara ni. Mungkin dekat sini ada hint yang baru. Cuak weh. Okay. Hei, pakcik dia. Kita kena ketuk ni. Bodoh, Datuk, bodoh! Gila kau. Terkejut woi. Jump scare dia macam tak cik, dia bagitahu tadi benda kat awal tu boleh ketuk. Tiba-tiba lu dengar pula orang tu datang pula kan. Harim je gian tu. Hey, tu pasal lah Anik stick pada main Battlefield supaya tak ada takut-takut. Hey, aduh mak, kena cepat sikit kot. Oh kau cakap pandai habis eh. Sampai situ terus ketuk. Masalah benda ni tak boleh lari. Kita try lagi eh. Okey. Okey makcik. Okey makcik cepat. Cepat makcik. Makcik tu datang nanti bodoh. Cepat. Cepat bodoh. Ha. Kau tak dapat cakap aku. Terjun lah. Hantu takut terjun. Banyak mencara lah. Okay. Harim yang tu. Okey dah siap dah. Kita kena duduk kat
Banyak pula mayat kata gantung ni pula. Okay, dia ada apa dia bagi? Apa tu? Oh, lighter. Okay, dia bagi ubat. Ini penting semua ni. Dia bagi lilin. Ni apa? Alamak, full lah. Jap, jap. Apa yang kita drop ini dululah. Ya, ya, ya. Abang ni 10 stream family friendly. Time off stream. Pandai yang Jojo eh. Sekejap, macam mana nak store balik benda ni? Sekejap. Store. Sekejap, kalau kita drop dulu boleh tak? Menyusahkan betul lah. Ha, ni apa? Oh, ni lilin. Kita tak perlukan lilin sebenarnya. Sekejap. Kita right drop dulu benda ni. Yang pentingnya sekarang kita nak kena ni. Ha. Whirling is an everlasting dream. A two-sided moon with clouded vision lies down innocently by its gilt shadow. Itu je. Tak, sekarang ni nak pergi mana? Okey, tu kita datang daripada situ tadi kan, jatuh tu. So situ ada pintu. Gelap siap. Hello. Nak keliling ada apa lagi? Oh, ada mata lah. Ada mata Illuminati. Ada mata, ada moon. Mata, moon, butterfly. Mata, moon, butterfly. Yo, Abang Adi Saga. Nick bawa beg barulah ambil banyak sikit. Tak ada beg bang. Tengok ni, dalam ni dia boleh bawa berapa je dynamic item. Yep. Kita tak boleh tinggalkan barang tu kat sini tau. Sebenarnya barang-barang ni semua penting. Yep. Kita nak ambil ni. Okay, supaya tak ada barang tinggal. Tadi dia ada cakap gambar apa? Mata, moon, butterfly. Mata, moon, butterfly eh. Betul kan? Tiga je kan? Mata, moon, butterfly. Dah tak ada lagi dah rasanya. Mata, moon, butterfly kan? Kan, mata, moon, butterfly. So tiga je. Okay, jimat sikit lighter ni. Lighter ni dia lama-lama dia habis. Okay, jangan makcik tu tunggu lagi aku depan ni. Tu je masalah dia. Hari gelap siap. Mata, moon, butterfly. Ni apa pula ni? Dia suruh interact tu. The crank is missing, bodoh. Ya, ya. Oh, ni crank ni kot. Ini. Ni crank ni. Pick up. Okay. Mechanical crank. Aku ni kan, jadi kalau aku letak kat sini, kan? Ah, so dia tak adalah gelap geng. Wah. So bercahaya. Pokok ada ni. Eh, tapi game ni cuak doh. Banyaknya pocong.
Oh, dia buka atas ni ah, nampak ni. Kalau kita ambil ni. Ya. Yeah. Eh, crank is missing ni. Oh, silap lah kita. Patutnya kita terbuka yang ni ke tengah sikit kan. Tempat ni kan. Tak ada pula nak letak lighter. Tempat letak lighter, letak lilin. Oh, tak ada tempat ni. Oh ni aku rasa nak kena buka. Ada lukisan tu kot. Lukisan. Lukisan mana bang? Semua crank is missing doh. Macam mana ni? Yang moon butterfly apa semua tu kan. Yang atas kepala tadi tu, yang dekat mayat-mayat gantung tadi tu, pocong tu. Yang si Sabu cakap tadi, sorry I'm back, ada hal jap tadi. Welcome back Arif. Buat apa tadi Arif? Okay, sekarang ni Afiq dah dapat dah idea tu. Betul. Aku pun tak terfikir tadi geng. So sekarang ni kita dah tersilap ni. Macam mana ni? Ni buat apa ni? Ya, kalau kita ketuk ni apa jadi? Kita simpan dulu. Oh, crank. Okey. Crank ni ada. Okey, so sekarang ni jap. Kita kena ingat lah yang kat mana tu crank tu. So maknanya yang ni betul tak, yang ni kita buka yang ni. Oh maknanya salah lah yang ni. So maknanya nombor 3. Nombor 3. Okay. Nombor 3. Nombor 5. 5, 6, 7. Okay. Ya. Sekali lagi. Bagus. Afiq, kalau bab yang kat sini dia otak dia berfungsi sikit. Bab pocong dia terror. So maknanya nombor 3. Ni nombor 1, ni nombor 2, ni nombor 3. Kan yang ni lah patutnya kan. Yang ni. Kan betul tak? Yang aku buka ni buat apa? Tutup lah yang ni kan. Patutnya yang ini. Eh bodoh lah kau ni. Tutup ni dulu. Nombor 3. Nombor 5 yang ni kot. Yang ni tadi kan. Okay, ni. Okay. Satu lagi, so kita kena tengok kat bawah dia jadi. Betul tu kan? Ni dah betul lah ni. Moon. Tak boleh ke tengok kita buka tengok muka. Shadow. Oh ada shadow lah geng. Nampak ni gambar shadow. Nampak shadow. Mana tadi lah satu lagi ni. Harif tu gelap pula dah. Oh yang ni. Ni dah tak ada apa-apa tu.
Macam mana ni? Oh, yang ni tak buka pula. Oh, nombor 2. Butterfly tadi mana? Aduh. Okay lah, hantar kau lah. Kau kena ikut yang poem ni. Poem. So, maknanya yang tu tadi, yang dekat sini kan. Sekejap, kita try ni lah eh. PS5. Kenapa dengan PS5, Rip? Okay, betul tak yang ni? Poem tadi kat kursi tadi tu. Hmm, yang ni lah. Whirling an everlasting dream, two-sided moon with a clouded vision lies down innocently by its guilty shadow. Hmm. Innocently by guilty shadow. Okay. Maknanya, okay, kalau tak boleh kita buka yang gambar-gambar ni yang kita buka ni, maknanya kita kena ikut poem tu tadi. Betul, yang garis tu. Moon, clouded vision, guilty shadow. Dia cakap tentang pocong kat bawah tadi, yang seling buat guilty. Okay. Kau jangan tiba-tiba terjun eh pocong, aku sepak kau nanti. Okay. Moon. Okay. Ada tak dalam ni tadi dia cakap pasal moon? Okay. Two-sided moon. Okay, moon ada dua. Dia kata two-sided moon with clouded vision. Mata. Maknanya mata. Mata tadi kat mana? Yang ni. Okay. So, kita kena tutup yang ni. Kita kena buka yang ni. Maknanya nombor dua eh. Jom kita naik balik. Itulah, mesti ada sesuatu kat bilik tu nanti. Confirmnya. Sebab pocong dia banyak standby kat situ. Hello guys, welcome to the stream. Jangan lupa tekan like guys. Jap. Nombor 2 eh, nombor 2. Kalau nombor 2, yang mana? Yang ni lah eh. Ni nombor 1 tadi. Nombor 2, yang ni kot. Aku main taram ni korang ni. Interact. Waiting for jump scare. Okay. Betul tak tu? So kita kena turun balik. Tengok balik betul ke tak kita buka benda tu. Janganlah jump scare dia. Dia tak takut tapi terkejut. Gambar sial. Oh ya ni. Kita buka yang mana tadi ya? Oh ni kita buka yang ni. Salah kursi ya bang. Tadi dah kena dah sekali. Jap. Aku dah pening kepala ni. Ni kita nak buka yang ni. Yang ni ni. Ini ada mata, gambar mata. Itulah tu. So maknanya yang sini, yang sini, ah yang ini, kena buka yang ini. Kan ni kan, ni air kat sini kan. Okay betul. Kalau situ memang dah buka ni. Oh dah buka eh. Habis aku buka yang mana tadi?
maknanya yang ni salah ni, kan? Tapi sebab dia ada gambar tau. Yang patut-patut tu pocong-pocong lain ni tak ada gambar. Nah tak nak, kita kena mewarnai warna pocong ni. Oh, butterfly nampak? Ha, ini. Weh, pening geng. Ke kita kena buka semua? Afiq my ML tak saja tanya. Okay, kejap. Kita try balik buka ni. Tadi, Anik buka. Ke kita kena buka semua geng? Arif rank apa? Okay, ini gambar kerusi tadi kan? Okay, kerusi. Ke yang ni tadi tak? Yang ni gambar? Ini gambar apa lah? Tak boleh tengok pula, tak logik betul lah. Macam mana? Ya. Buka semua je kang. Anik sekarang ni masih keras lagi ke? Ya, masih keras lagi, Rip. Harga buat gaduh punya. Kan, betul kan? Okay, mata ni dah betul. 1, 2, 3. Yang tu 4. Mana tadi butterfly ni? Ah, butterfly yang ni. Kena buka yang ni kot sekali. Yang ini adalah, ini kerusi. Maknanya sebelah kerusi. Yang ni butterfly. Nanti yang tak ada lukisan kita tutup. Tak masalah dia. Yang sekarang ni, yang menyala ni semua ada lukisan. Nampak ni? Ni ada moon. Ni mata. Yang ini, the drawing doesn't depict anything at all. Okay, kalau kita baca balik yang tadi, two-sided moon with clouded vision. Vision tu maknanya mata tadi. Moon yang tadi, butterfly tak ada. Masalah dia tak ada sebut pun butterfly kat sini. Guilty shadow. Adakah doesn't yang ni, yang ini doesn't depict anything at all ni shadow? Ah, nampak tak? Maknanya yang butterfly ni kita tak menyala lagi, geng. Nampak? Ni tak ada gambar ni. Yang ni, the peak of a shadow. Ha, ni shadow. Shadow dah menyala. Shadow. Moon. Mungkin kena buka yang dalam power room tu je kot. Ya, betul. Ini pun rasa macam tu juga. Tengok eh. Tengok ni. Okay. Mata, shadow, moon. Mata, shadow, moon. Okay. Ni mata. Ini moon. Ini butterfly tak perlu. Yang ini shadow. Okay, so kita kena butterfly tutup. Yang dua ni pun kena tutup juga. Hai. Mata, shadow, moon. Tiga je kan. Ah, mana ada empat? Nampak ni? Mata, shadow, moon. Moon. Mata, moon, shadow. So maknanya yang ni kita kena tutup, yang ni kita kena tutup. Dua ni, kiri kanan ni. Yang ni.
Game ni ambil masa lama ke ni? Kena banyak fikir lah kalau otak tu cargas. Ah, tu dia. So maknanya tadi dah terbuka tu. Apa ni kebuka tadi tu? So ada something tadi kat bawah, geng. So maknanya kita dah unlock dah benda tu. So betul lah tiga benda tu. Ha, tu dia. Kursi dah hilang. Betul, betul, betul. Oh, jatuh bawah bodoh. Anak haram. Jangan buat aku terkejut. Sakit kepala fikir. Prawn. Aku tak suka kat bawah ni. Sumpah aku tak suka area ni. Interact, letak benda ni. Bodoh lah. Oi! Bodoh makcik! Ya, kita duduk kat sini, jap. Makcik tu banyak tutup kepala. Korang nampak tadi kan? Ai, ada switch ada lampu. Haa, macam tu ada. Nama pun psycho. Sekejap eh. Dekat sini patutnya ada lampu tau. Aku ingat lagi sekejap. Harif betul lah lampu rusak. Ni ni, ha, okey dah. Makcik tu bogil lah. Ya kot, berminat ke dengan makcik tu? Aish, buka dah TV ni. Diam kau. Jap. Yeah. Sekarang ni aku dah pening kepala ni. Tak, tak nak saya. Mana tahu. Sekejap. Sebab kita kena. Sekejap, kita tinggal. Ah, nampak tak? Nampak tak ni cakap yang masa awal tu David? Nampak dia tinggalkan lampu, lighter apa semua. So sekarang ni kita tinggalkan ni kejap. Kita kena. Sekejap, aduh, hai. Okay. Satu kita ambil lilin. Lilin. Okay. Kita standby lilin. Ada cermin kat situ ni. Mana? Oh, oh ni ni ni. Sekejap lagi eh. Eh, makcik ni, aku kadang-kadang sekejap, kita nak ketuk tak makcik ni agak-agak? Sebab kita dah save dah ni. Tak ada play Roblox lagi, Chong. Yo, what's up? Ada main. Eh. Eh, mana tadi weh? Mana, mana benda tu tadi tu? Oh? Kita drop tadi. Ah, sudah hilang. Jap, kita makan ubat jap.
makan ubat ni dulu. Bau nak. Penting kita bawa benda ni. Okay. Simpan ubat. Maknanya lilin kena bawa ke tak lagi eh. Macam mana nak tahu dia punya ni berapa lama lagi boleh bertahan. Kita drop yang ni. Drop. Kita ambil air lighter baru. Okay. Itu makcik steel kamu memang. Mana lampu kat sini ah? Eh, mana hammer tu guys? Aduh, macam mana nak ketuk macam ni? Macam mana? Oh, ni ada ubat. Kita drop lagi ubat dekat sini. Right, drop. Drop. Tak hammer ni tadi ni masalah ni. Mistake lah. Itulah, patutnya hammer tadi drop kat sini ni. Shit. Macam mana? Sebab kita nak kena ketuk balik tau. Mana hammer tu dia? Makcik. Eh, hilang dah makcik tu. One v one makcik tu ambil baik. Payahlah makcik. Oh ni lah cermin ni, macam mana nak ketuk ni? Eh? Sekejap, inventory. Tak ada tu inside inventory. Macam mana ni? Diam lah. Tu cermin, tu lah. Tu cermin, dalam ni pun ada cermin ni. Ni ni. Haa ni. So kena pecahkan juga. Sekejap, should we kita load balik tak? Load balik. Sekarang cover lah. 10.02 9.40 10.02 ni kot. Kita try balik load lah. Harap-harap ada lah kan. Maknanya kita jangan kelang kabut. Ada balik. Kan makcik ni tadi kan. Makcik dekat sini. Tak apa tak apa. Kita interact. Kita buka lampu ni dulu. Okay. Tutup ini. Pecahkan cermin dulu. Ya betul. Okay. Aku dah store dah benda ni. Kejap, kejap. Store obtain. Okay. So, kita pecahkan dulu. Bijak ni. Ya, yeah, kita kena cepat benda-benda macam ni, weh.
Siya nga ganito. Uy, sagya ho. Oh. Maramang ho. Oh. Wow. Pwede ho. Majiritin. Okay. Sini gelap sangat lah. Sebab dalam ni adalah satu lagi ni. Dalam mari tu hanya. Kejap, maknanya dalam amari ni kita letak satu lilin sini boleh tak? Ke tak payah letak lilin? Boleh lah kot. Bodoh kan benda ni. So mana kita nak pergi mana dulu ah? Gimana dulu geng? Hello guys, welcome to the stream. Almari dulu, okay. We go here first, okay? Makcik. Hai. We cannot use lah. We cannot. Oh, ni ke? What is this? Uh-oh. Ah, we go to the side. Dia kata, mbak. What is this? We got a lighter. We got lighter. Kita ikut je. Peter, what's up Peter? Welcome to the stream. Masuk dalam mari dulu kot. Aku sangat lag. So we drop this first lah. We drop this first. Uh-oh. Tak boleh drop situ. Kita kena drop kat tengah-tengah sikit supaya nanti kita boleh nampak. Okay. Hello. Anybody home? Uyo. Uyo. There's a guy. Kelab pecah cermin tu pun boleh masuk. Thanks abang ni. Selamat Hari Raya guys kepada semua. Thank you for still supporting. Singgah-singgah, jangan lupa tekan like. Okay, maknanya jalan ni tak boleh kot. We cannot use this road. This path is wrong. Okay, we cannot go here. So we have to go back. Okay, we go back. We go to from the other side. Okay. Tak dapat masuk satu lagi. Okay. Okay. Daripada dulu yang bila kita letak dalam storage ni, tapi tak tahu pun boleh ke tak benda ni. Padahal dia kata dalam ni storage room. I don't believe it. Let's go out. Aku takut. So kita ikut jalan satu lagi tu eh. The stool is now stored in the storage room. What stool? What stool we? Stool apa? Have fun awak ni. Thank you Peter.
Stool apa ni? Pick up? Oh, stool. Maknanya kita ada stool. Nanti kalau apa? Oh, kita ke? Kita kena bawa stool tu dipanjat ke? Stool tu apa? Stool ni lah, stool ni. Ni stool. This is stool. Mana tadi? Ni tadi kan? Okay. Relax. Chill. Alamak. Lock lah, geng. Macam mana ni? Cermin lagi satu. Mana lagi? Mana lagi cermin lagi? Dah pecah lah ni. Dah pecah lah. Ni dah pecah lah. Pecahkan pintu. Kita try. Kita try pecahkan pintu. Tak boleh lah. Boleh. Pintu ni tidak boleh pecahkan. Maknanya ni kena guna kunci ni. So maknanya yang kat tadi tu juga, takkan pintu kayu tak boleh pecahkan. Uish, ni ada bunyi something lah kan. Waalaikumsalam Hafiz. Selamat Hari Raya Hafiz. Welcome to the stream Hafiz. Banyak dapat duit raya Hafiz. So, perlu tak kita bawa? Thank you please for the like. Thank you. Thank you. Okay, so sekarang ni, adakah perlu kita bawa kerusi ni ke sana? Tak dapat banyak duit raya. Dapat berapa je please? Sure lah. Ya, kalau kita agak-agak kan, kalau kita letak, kita drop hammer dekat sini, dia jadi storage tak? Ke macam mana? Korang rasa macam mana? Sebab apa tau, lagi kalau kita dropkan benda ni, drop benda ni, nanti hilang. Ni ada cermin lagi dah. Dekat mana Fik? Cuba kita tahu kat mana cermin. Kat belakang. Okey, tadi satu cermin kat sini kita dah pecahkan. Oi, makcik yang hitam. Makcik ni cocok aku bodoh. Bila masa makcik ni datang? Hari panasnya aku makcik ni. Aduh. Mudah aku kena load balik lah. Oh, ini kot.
Makcik ni yang dekat sini je, tu je. Makcik ni betul menyusahkan aku. Allah mak. Right tool eh. Pakai ni boleh tak? Tak boleh. Ha, kan ada. Ada tak ada lah. Lagi makcik ni datang cek aku lagi ni. Dapat rasa kan. So memang tak boleh lama ni. Ha, siang. Kejap siang, kejap malam. Maknanya dia kat sini, kita kena pakai something untuk buka ni. Dia boleh dibuka menggunakan alat yang betul. Anda tidak boleh menggunakan ianya di sini katanya. Tapi patutnya hammer ni boleh ketuk. Kenapa kau tak nak ketuk? Gila. Tapi masalah makcik tu datang kat belakang tadi pun tak ada nak pukul pun. Ada lampu tapi switch tak ada. Ui, game ni semakin takut sebenarnya. Sebab makcik ni anytime dia boleh datang. Okay, ini ada ubat ni tadi. Okay, ubat. Okay, sekejap. Kita makan ubat dulu. Ubat kita ni, otak kita dah bengap sangat. Bila dah bengap sangat, waktu yang makcik tu datang. Okay, so kita buang benda tu. So maknanya patutnya lilin tadi kita ada patutnya 4. Cuba cari lilin lagi ya, ambil kau punya ni kan. Boleh tahan tak Vic? Kita biarkan satu kosong dengan lilin ni. Sebab apa tau, yang ni pintu bawah ni tak boleh buka lagi ni. Daripada first main tu tak boleh buka ke. Oh ni ada ubat lagi lah. Banyaknya ubat. Bagus lah. Alah main tu tutup pula kau. Ni ni ni. Simbol. Dia ada simbol. Lepas tu kat bawah ni tak boleh buka. Mana lagi yang kita nak pergi geng? Ui, sui betul lah. Aku takut ni sebab tadi dah kena serang dengan makcik tu dah. Oh, tu dia cermin. Hello, makcik. Kau kat depan aku, makcik. Makcik, aku mana switch aku kat sini, bodoh. Ya, kita jumpa je lah makcik tu. What took you so long eh? Meh ni Josh, meh sini. You know when tea time is? Tea time eh, when? Mampus kau. Kutuk kau, ha. Were you in your study room again? Scribbling nonsense and talking to your recorder? I'm beginning to think you love your work more than me. Sekejap, makcik tu mau ketuk makcik ni. I know you tire of me. Yeah, tire. Oh, yes. I know you'd have me gone in a heartbeat if you could. Oh, ada kaset lah, geng. Audio kaset katanya. You know where it is. I'll wait here, George. Gelar lah makcik. Bodoh tak boleh buka lampu ke? Makcik ni dia suruh ambilkan air katanya. Hai, aku tak sedar hati ni sebenarnya ni.
Oh, ada kunci ya, geng. T-box. From Johnny to you. Nenek dia tapi bunuh cucu sendiri. Lighter tak boleh nyala. Apa cerita? So, ni tadi dia nak auto save kan? Mari sini pakcik. Kalau kau datang, aku datang belakang. Hantu suruh kita ambil air ni. Ya tu. Oi, tak boleh lalu lah geng. Macam mana? So maknanya kena patah balik ni geng. Sebab lalu kiri kanan semua tak boleh. Engkau suruh aku ambil air. Tapi tadi kau cocok aku daripada belakang. Ha? Ni jenama apa ni? Ardermon. Demon. Pau Diomon. Buka pintu tadi ni. Itulah. Kejap. Kau makcik, kau ingatlah makcik. See you soon, Dwayne. Dia panggil aku Dwayne by nama. Aku tak tahu aku nak nama Dwayne mana ni. Bila masa pula gelap ni? Aduh, arep betul lah. Duin. Ya, aku buka lampu ni dulu. Eh. Okey dah. So, at least dia menyala. Pintu ni kot. Sekejap Google. Sekejap George, sekejap Duin. George tu anak dia kot. Oi, tak boleh lah geng. Jap. Ni kot. Tak boleh lah. Dia tak boleh gelap-gelap. Sebab apa? Kalau game ni gelap, nenek tu datang. Pero. Arelah kau ni. Jap. Hei! Babi! Terkejut, terkejut. Sowi, lagi hantu. Aduh, ya Allah. Harim, ya makcik. Bodoh, Jojo. Terkejut. Tahu orang tengah cari air untuk dia kot. Ya. Macam mana ni ha? Mana nak pergi lagi? Tertekan. Wah, terkejut saya. Welcome to the stream, Faris. Selamat Hari Raya. Yang kali ni punya memang banyak gila terkejut. Muak lah makcik ni. Tak, dia kalau sign dia tu, dia akan lampu dia tu. Hai ya Allah ya tuanku. Betul lah. Betul menguji kesabaran oh game ni. Okey. Kita dah tadi kita dah nenek dah hilang ah. Kimon ni nenek. Ya, sekarang ni nak pergi ke mana ni geng? Ya ni ikut. Macam mana lah? Lampu lah kau nenek. Kau nak gelak aku, kau nak tikam aku, tikam lah. Aku jalan ni sekarang ni. Aku dah stres. Pergi bantai nenek tu. Dah bantai macam tak sempat.
Bapak dia lah kunci ni. Oi, seriau siut. Oh, ini ada cermin. Eh, keluar. Akhirnya selepas. Oi, bergerak kau sendiri. Mengemang siut. Freedom. Freedom. I love you. Mana kau nenek? Mana kau aku kuat? Ha! Kita lagi mana sekarang ni kan? Kita jalan ni. Dia tak lagi mana dah. Hai? Oh tak dia. Oi, patah balik tu sendiri. Kejap. Kita jalan ke sana pula. Oh tak ada. Boleh balik. Aku jalan dia balik. Kejap. Maknanya kita tak boleh jalan kiri ke kanan pun. Dia bukan freedom nama ni ni. Ketuk pilih dia jap. Tak boleh. Ni ada benda-benda ni dekat sini kot. Dia suruh main pusing-pusing ni lah. Benda ni. Ada apa lah. Apa kita nak buat kat sini, geng? Oi. Ada tangga di atas ni, geng. Kena ketuk ke? Tak boleh. Weh, sangkut. Oi, sangkut ni. Okey dah. So maknanya ni ada tangga nak pergi ke atas. So naik ni lah. Tak boleh. Kalau tak kena masuk bilik tadi. Allah, aku masuk bilik balik tu aku stres tu. Nenek tu standby tu. Jap, tengok jalan ni jap. Tak boleh, geng. Macam mana ni? Agak-agak ni ni. Masuk balik ni, aduh, letih bang. Apa atas jalan ni? Cermin ni. Cermin pecah. Oh, ni tangga. Tak boleh panjat. Raya ni. Apa tangga tu ada panjat? Menipu. Macam mana lah? Avoid standing in the dark too long. Kepala bapak kau. Aku bukan kat dark lah gila. Aku kat tengah-tengah ni kot. Tu ada tangga tu lah. Ada tangga tapi tak boleh panjat. Lembik lah mama ni. Pintu kayu ketuk pun tak pecah. Marah Jojo. Ya. Dah tak boleh panjat. Patutnya kan semua mudah bagi aku panjat. Bukan dekat atas ni tadi ada kompos ni kat luar kita kena buka tu ke? Ui, atas ni ada rumah apa eh?
pa eh, kena scam. So maknanya kita kena masuk balik lah. Jawabnya. Aduh, ay, aku letih lah. Aku malah nak jumpa nenek tu je. Masa kita pecahkan dia tadi, dia save kan? Auto save kan tadi kat sini kan? Dah berapa lama dah kita stream ni eh? Tengok sekejap. Berapa lama dah? 2 jam. So boleh boleh kita berehat dulu ke? Main game lain, kasi hilang-hilangkan stres ni balik. Kita dah tahu sampai kat sini dah. Hey nenek, let's go fight me nenek. Yeah nenek. Aku masuk hari ni aku tak tenang aku rasa. Dah lah kat sini tadi aku kena serang. Awal CSGO. Okay eh, dalam ni tadi, dalam ni tadi kan, hilangkan stres. Yang ni dia suruh pasang, dia tak suruh buat apa-apa pun. Betul tak? Ini kita dah buka ni tadi. Hanya yang tu tu macam mana? Memang tak ada buat apa dia ni, dia dah mati ni. Kena pakai stool tu panjat kat sini geng. Stool tu buat apa? Tak boleh lah. Okay, kan stool tu kan nak pakai tak? Nenek tadi serang kat sini geng, padahal terang-terang buta ni. Aku pun rasa sama ni. Ni stool ni. You can cannot store this item. Apa hal? Ya, stop tin eh. You cannot store 200 item. Tapi macam mana nak ambil benda ni? Hai Azwan, thank you. Eh macam mana? Tak boleh buka pula ni. Harif tu. Buka ni. Jom kita pergi. Kita bawa benda ni, pergi sini. Alah tak boleh lah bawa masuk. Sihat Azwan, selamat hari raya. Ni Azwan ke adik dia? Sekarang, you tengok total untuk interest 3 bulan tu berapa? Tak nampak.
Babenda lah yang tu. Bodoh ni nenek. Ni cermin, boleh ketuk cermin ni? Tak boleh. Yes. Uff. Mana lah lagi lah? Nak kata jumpa hantu betul-betul tu tak tahulah kata hantu ke tak. Sebab masa tu dekat asrama kan. Benda ni Ani pernah cerita masa dekat live dulu kan. Masa asrama tu dekat RMC ya. Mata Tentera Raja, tengah teman kawan tengah berak aku 3 pagi. Dia lepas dia dah berak tu, dia keluar. Masa tu Anik tengah teman dia kat dalam toilet. So bila tengah dia tengah lepas habis berak tu, dia keluar dari toilet. Dia tengah basuh muka tau. Basuh muka, tangan dia letak atas sinki, depan tu cermin lah. So bila dia nak belah tu, dia dah gerak. Anik tengah berdiri tengah tengok cermin tu. Dia punya image dia tengah basuh muka, tangan dia letak atas sinki tu, tak bergerak. Dia dah gerak, padahal dia dah gerak dah. Waalaikum Syafiq Aziz, welcome to the stream. So image dia kat dekat cermin tu masih kat situ walaupun dia dah gerak. Ha, masa tu seriau lah, lari terus lah. Selamat Hari Raya Nat, great Raya. Anik dengar macam ada cikgu je lah kat background. Oh, tu wife Anik tengah kerja. So macam mana ni geng? Ni tu kan si Anu Kredi. Tapi itu, itu kan kerisakan. Stress dah abang ni. Okay, so cermin ni pun dah pecah. So ni tadi pergi atas, tak ada apa-apa. Hati ni mengkobar-kobar nak main Battlefield je ni. Benda complicated ni, ada kat situ. Alah, tutup pula jalan ni. So mari kita tutup jalan ni, kita pintu. Pintu yang dia tutup maknanya tak boleh pergi dah tempat tu. Bila masa lah gelap ni. Main Battlefield lah ni. Habis bila kita nak settlekan benda ni geng? Tahu tak? Kalau kita tak settlekan benda ni sampai bila? Tengok pintu ni buka sendiri. Game ni pening lah. Game ni seronok. Main Breakthrough. Boleh Fik? Boleh. Sekejap. Kita bagi last try. Okay, ini okay, ini light bulb. Okay, ini switch, main switch. So maknanya dekat sini, ini kita boleh ambil ini kot, simpan. Aku join squad, beres. Okay, kalau ini, ini boleh buka tadi tak? Tak boleh. So tak boleh. So ni ada stool juga. Interact. Oi, boleh panjat siap. Oh, tak boleh lalu sini. Oh, boleh lalu sini punya. Boleh panjat. Mbak join ni, ada benda PC saya nak join. Mana dekat PC? Dekat ni je, kat konsol ada lah. Sekejap geng, sekarang nak pergi mana geng? Aku guna headset yang kau jual tu ni, sia aku punya suara. Macam sia, kenapa? Suara macam apa? Lain macam siapa aku punya suara.
suara jadi jana. Stres lah tu. Bodoh. Tak boleh dipong bodoh. Eh, bodoh. Nanti lalu depan bodoh. Terbuat voice changer tu. Oh. Bodoh punya hantu. Oh, otak aku dah tengah-tengah miring ni. Bila otak tengah miring, hantu datang cepat. Ya, tutup dulu. Simpan balik. Satu tangan kita pegang lighter. Okey, jalan ni tadi kita dah lalu. Lah, puji memehat bantai je. Okey geng, sekarang ni kita dah dah tak tahu nak buat apa dah ni. Weh, oh, ada ni lah, geng. Tunggu bawah. Kita jumpa jalan lagi, geng. Nampak? Jangan putus asa. Aku dah dengar ada bunyi makcik ni lagi. Dia kata nak anak dia tadi. Bring me my child. Bring me my child, lacik dia. Eh, kotor ni air tu. Okay, kita dah kembali ke tu. Tadi ada ada gambar safe tak, geng? Assalamualaikum, saya kembali. Welcome back. Oh, jalan ni dah buka balik lah, geng. Nampak tak? Dia suruh ambil air tadi, dia kata. Air ni kat sini tadi, nenek ni tadi. Pening lah, Nek Gun Sling. Assalamualaikum, Nek. Ansel lagi kacak dah berkaya. Waalaikumsalam, Abang Gun kita. Welcome to the stream. How are you, Barada? Kau sibuk lah nak bawa ni. Okay, okay, okay. Okay, relax. Rasanya kan, kita... cermin tak ada dah. Cermin dah tak ada. Cermin ni ni pergi ke mana tadi, ha? Apa ni ni? For you guys, Slinger lama tak main sama Battlefield. Kau jangan, Fi. Gun ni, ha. Otai. Dan ada cermin tak agak-agak? Itu jam. Macam mana ni? Pintu ni kita tutup je lah. Oh, ni cermin, geng. Primus, macam mana motor ke? Otak dia. Jangan sombong, come on lah. Mana dia sombong. Sekarang pukul berapa ni? Pukul 12:30. 12:45. 8:20. Ultimate Puppet, hi, saya Solos. Hi Solos, welcome to the stream, Solos.
Macam mana Zepet? Yes. Apa cerita? Oh. The sleep dia 12.45. 12.30. Yang ni tadi pukul apa tadi? InsyaAllah tapi you 8.20 eh. Apa ya je? Dia nah. Untunglah, untunglah. Anik Kak Aisyah selalu masuk aku punya parti. Boring lah tu. Baru pukul 10 ni. Tak, benda ni, pattern ni dia kena sama dengan dengan tu tadi. Nampak tak? Jam tadi tu. Hai Afifi, welcome to the stream. Tak ada cerita apa buat live, kita tengoklah. Jomlah Battlefield. Sekejap, 12.30. 12.45 ni. Pukul 8.20. So gambar ni macam mana? Tak ada lanjut group WhatsApp ke? Ada? Type tanda seruan WhatsApp. Apa dari tadi sebut sebut waktu? Ni ikut jam ni lah. Ni ni ni. So maknanya nak habiskan game ni. Anik nak habiskan game ni. Apa nak habiskan game ni? Kata tadi nak perang. Wei, macam mana geng? Kena cuba semua pattern yang ada ni. Okay, kata yang ni pula. Yang ni first. Yang ni macam ni. Yang ni macam ni. So kita try satu-satu. G923 tu apa? Okay lah geng, rasanya dekat sini dulu lah. Kita kita savekan game ni dulu. So nanti kita akan sambung lagi game hantu ni. Esok ke macam mana ke, tengok pada keadaan. Steering untuk game race. Oh tak minat dekat Anik, tak tak suka sangat main game macam tu. Yang tu tu Logitech G923. Okey, Logitech tu kan. Baru nak layan yang tu ni. Weh, gila kau dah 2 jam setengah kot melompat-lompat aku tadi yang tu ni. So insyaAllah kita jumpa lagi guys. Kepada semua, thank you for dropping by. Jangan lupa tekan like. InsyaAllah kita jumpa lagi. Thank you very much. Macam nak screenshot kat MacBook? Tak tahu, tak pakai MacBook lah. Sorry. InsyaAllah kita jumpa lagi guys. Thank you for watching. InsyaAllah kalau tak ada arah lintang, malam nanti ataupun esok lah Anik akan stream. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace y'all. Peace.